KPM. Ah, ha, boleh saya zikir sikit? Ha. -ha. Okey, baik. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي Amin Ya Rabbal Alamin. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya, Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021. Apa khabar murid-murid sekalian? Harap semuanya dalam keadaan baik-baik, sihat, sejahtera dan yang paling penting masih mengekalkan SOP, jaga penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Baik, murid-murid, jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. Alhamdulillah hari ini kita bersama dengan Ustaz Muhammad Baihaki Mat Akhir. Apa khabar Ustaz? Khabar baik, Alhamdulillah. Masya Allah, cantik baju Ustaz pada hari ini. Baik, kita bersama dengan Ustaz dalam mata pelajaran usul Aldin Kertas 1, bahagian A dan juga bahagian B. Apa persiapan SPM yang mungkin Ustaz dah rancang bersama dengan murid-murid kita di sekolah sana? Sekarang ni kita sudah berada di penghujung kerana lebih kurang dalam beberapa minggu lagi kita akan menghadapi peperiksaan. Jadi uh, dalam tempoh masa ini uh, kita perlu melakukan uh, latih tubi yang berterusan uh, dan kita perlu uh, berdoa kepada Allah Subhanahu agar terus ya. diberikan kekuatan. Betul. Kerana kita sekarang berada dalam Uh, pandemik covid-19. Okey, baik kepada murid-murid. Jom kita bersama dengan ustaz untuk segmen yang pertama ini. Apakah yang akan ustaz kongsikan? Dipersilakan ustaz. Baik. <tuh> jadi <tuh> uh, sebelum kita meneruskan kepada perkara-perkara uh, yang lain, jadi perkara yang pertama yang perlu kita kenal ialah mengenai format eh uh, format bagi kertas usul adin 5401 stroke 1 tak kenal maka tak cinta jadi kita kenal dulu permulaannya agar dengan kita mengetahui format kertas satu ni kita dapat mengetahui bagaimana bentuk soalan dan kita kita dapat mengetahui bagaimana soalan-soalan itu untuk kita jawab dan bagaimana untuk mendapatkan markah yang penuh markah mungkin kita akan perolehi tapi sekarang ni kita nak markah itu dalam keadaan yang sempurna dalam empat markah empat markah kita mampu mendapatkannya okey baik untuk untuk uh, soalan kertas satu 100% ia adalah soalan ujian bertulis kertas satu adalah ujian bertulis jenis instrumennya adalah kertas adalah ujian bertulis ...jenis item iaitu soalan yang akan disoal di dalam kertas satu. Bahagian yang pertama ialah objektif pelbagai bentuk... ...dan bahagian yang kedua adalah subjektif respon terhad dan struktur. Okay, kita lihat pada bahagian A ataupun al qismu Alif... ...yang ia mengandungi lebih kurang uh, 20 soalan... ...yang akan mengandungi, mengandungi 20 soalan yang dinomborkan dengan 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya hingga 20. Dan setiap satunya adalah bernilai satu markah. Jadi 20 soalan, markahnya adalah 20 markah. Dan setiap calon perlu menjawab keseluruhan uh, di bahagian alif. Setiap soalan ini, di bahagian alif, uh, calon perlu menjawabnya. Untuk bahagian ba ataupun kismu kismu ba ataupun bahagian b ada empat pecahan ha, ada empat pecahan soalan besar yang setiap satunya akan bernilai 20 markah dan calon-calon perlu menjawab keseluruhan jadi apa maksudnya sekarang ni maksudnya sekarang ni untuk kertas satu Calon perlu menjawab seluruh, seluruh soalan, semua soalan perlu dijawab oleh calon. Tidak ada pilihan ha, bagi calon-calon. Ha, Sama ada empat jawab tiga, dua, dua jawab satu ataupun enam jawab lima tidak. Perlu menjawab keseluruhan, ha, keseluruhan soalan yang di, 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 apa, disoal dan dinyatakan di, di dalam kertas satu. Dan maknanya adalah satu dan wajarannya daripada 100 itu hanya akan diambil lebih kurang 70 markah kerana ada 30 markah yang berbaki dalam kertas 2. Jadi antara soalan yang sering ditanyakan kepada guru-guru ialah cakupan konteks. Soalan mana yang akan keluar atau ataupun soalan mana yang akan ditanya di dalam kertas SPM? dinyatakan sini ialah cakupan kontak untuk soalan ini adalah berdasarkan pada tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi setiap calon perlu menguasai tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Mesti menguasai konten-konten yang terdapat di dalam tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Jangan tinggal tingkatan 4, tumpu tingkatan 5. Jangan tumpu tingkatan 5, tinggal tingkatan 4 ataupun tumpu tingkatan 4, tinggal akan terima kerana cakupan konteks ini adalah merangkumi dekatan empat dan dekatan 5. Jika calon-calon ingin cemerlang, kamu perlu untuk menguasai dua-dua tingkatan. Dan aras soalannya adalah 532. Jadi 532 ini bermaksud 50 markah soalan aras rendah, 30 markah aras sederhana dan 20 markah adalah aras tinggi. Jadi setiap calon anda semua berpeluang untuk lulus kerana 50 markah adalah daripada soalan yang beraras rendah. Jadi itu sikit sebanyak yang kita boleh sedia maklum dan kita boleh ambil perhatian daripada uh, format soalan bagi kertas usul Aldin 5401 struk 1. Okey, maknanya pentingnya memahami format ni untuk mendapat markah penuh sahaja. Ya. Kan? Okey, baik. Kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2021 Pecutan. TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Hmm, hari ini kita bersama dengan Ustaz Muhammad Hakim Mat Akhir. Untuk segmen kali ini, Ustaz, apakah tips yang akan Ustaz kongsikan bersama dengan murid-murid kita di rumah sana. Tips sekarang ni untuk kali ini, kita akan bincangkan bagaimana untuk menguasai bahagian alif. Boleh Ustaz teruskan? Silakan Ustaz. Okey, baik. Kepada calon-calon. Untuk bahagian alif, kismu alif, usul al-din, ada 20 markah, yang mana akan disusun soalan satu hingga soalan 20 markah. ...berdasarkan kepada... ...bab-bab uh, yang ada di dalam... konten ...buku teks. Iaitu... Uh, ...Tauhid... Uh, ...Ulum Hadis... Uh, ...Tauhid... ...Ulum Al-Quran... Uh, ...Tafsir... ...Ulum Hadis... ...Hadis... ...Sirah dan juga Tasawuf. Perbaikan ada tujuh bahagian, komponen. Uh, ada tujuh komponen, tujuh bahagian... ...yang akan berada di dalam soalan... ...bahagian Harif. ...20 markah. Di mana dalam 20, 20 itu... ...akan terbagi pula kepada empat bahagian. Iaitu soalan lima awal. Satu, dua, tiga, empat, lima. Soalan yang berbentuk... ...soalan yang berbentuk isi tempat kosong. Kemudian enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh... ...akan berbentuk soalan kotak sahih. Seterusnya soalan sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas adalah soalan uh, pilihan jawapan manakala soalan yang terus seterusnya adalah soalan uh, soalan yang berstruktur. Okey mm -hmm. baik. Kita lihat kepada soalan yang pertama hingga soalan yang kelima imla al-faraghat al-atiyah ikhtiar ijaba as-sahiha. Ini adalah soalan pilihan jawapan. Isi tempat kosong. Isi tempat kosong. Minta ya. maaf. Pada uh, <laughs> jawapan Isi... dah ada, Ustaz. Ya, jawapan dah ada. Apa yang penting uh, kepada calon-calon ialah... ...soalan bahagian alif. 20 soalan ini... ...soalannya sudah diberikan jawapan. Oh. Sudah. Ada jawapan yang dinyatakan di atas. Uh, kepada calon, kita hanya perlu untuk memilih... ...dan menentukan... ...apakah... Jawapan bagi soalan-soalan berikut. Cuma untuk bahagian Alif ni soalannya berbentuk kalamati. Oh, macam mana tu? Sila pilih kosong. Oh, Okey. Sila pilih jawapan maka kita tidak akan mendapat markah satu separuh atau sebagainya. Terus akan hilang. Dan sebenarnya untuk soalan kismu Alif ni soalannya adalah berbentuk recall kita baca kita faham dan soalan ditanya dan ada, sudah ada jawapan sepatutnya jika kita baca buku kita sudah faham kita sudah menghafal insyaallah mudah untuk kita menjawab soalan bahagian bahagian alif dan untuk bagian alif ni akan disediakan nanti sekeping uh, sekeping kertas yang di dalam yang yang di di, di dicetak di situ nombor satu sehingga nombor dua puluh. Dan setiap soalan-soalan ini perlu disalin semula di kertas jawapan. Dan kita perlu untuk ceraikan dan kita lekatkan pada buku-buku jawapan. Hmm. Ingat, semasa melekatkan tu kita akan menggunakan tali. Dan bila menggunakan tali, sila simpul mati. Jangan buat simpulan kasih. Kenapa? Kerana kita takut nanti simpulan itu terbuka dan kertas kita akan tercerai dan akan hilang begitu saja. Jadi kepada calon-calon ha, kena ingat benda ni walaupun ia simpul, ia mudah tapi ia menjadi uh, menjadi satu benda yang penting untuk kita kita ambil berat. Mm -hmm. Patutnya dapat full mark Ustaz, dia tiba dapat separuh je kan. Ya. Selalu saya nyatakan kepada calon-calon SPM 20 markah. Okey, 20 markah sepatutnya kita dapat 18, 19, 20 per 20. Kenapa? Kerana sudah dinyatakan di sini jawapan. Kita hanya perlu untuk pilih saja. Dan pastikan dan pastikan soalan seperti sekarang ini soalan nombor nombor satu. Okey, nombor satu. Dan jawapannya pun ditulis pada nombor nombor satu takut nanti terkalih sebagainya. Mhm. Mm okay, ini ah uh, peri bentuk uh, pertama. Ya, bentuk pertama. Mm. Uh, isi tempat kosong. kosong. Okey. Okey. Oh, okay. Yang ni ini adalah ah uh, bentuk yang kedua, nombor 6 sehingga nombor 10. 10 iaitu kotak sahih menyatakan kita menyatakan sama ada pernyataan ini betul atau salah. Dua kalimah saja Sahih. Dengan. Khotak. Hmm. Jangan. Calon-calon letakkan tanda apa. Tanda pangkah. Ataupun. Right. Oh. Mesti letakkan sahih. Ataupun. Khotak. Kerana apa? Kerana arahan. Uktub kalimah sahih. Tulis kalimah sahih. Jadi kena letak. Cara menjawabnya dengan meletakkan sahih ataupun Khotak. Khotak. Mm -hmm. Maksudnya, uh, ini ke yang perlu diberi penekanan, Ustaz? Dalam bahagian ini, mm -hmm. dalam soalan 6 hingga 10 ini, ada beberapa, ada benda yang perlu kita ambil maklum. Kerana sekarang ni dia betul ataupun salah. salah. Uh, Pernyataan ini, mungkin pernyataannya betul, tapi ingin disalahkan. Oh. Uh, jadi, calon-calon perlu berhati-hati ketika membaca soalan. Kerana, uh, tersalah baca, mana tahu baca-baca soalan. Oh, soalan mudah. Ha, mudah yang soalan. Baik, hey, best ni. Terlalu, terlalu apa, oh, apa terlalu... Confident. Confident level. Ha, terlalu yakin dengan dengan kemampuannya sehingga menyebabkan dia kehilangan markah dengan mudah pada bahagian ini. Kenapa? kerana pernyataan ini ada betul dan ada salah. Mesti baca dan faham betul-betul pernyataan ini. Sama ada ia betul ataupun salah. Salah. Okey, antara benda yang penting untuk kita lihat dan ambil maklum, kalimah-kalimah yang perlu kita ambil maklum pada uh, bahagian ini untuk sahih dengan khotak ini ialah kalimah qabla ba'da laisa la illa itu kalimah kalimah yang boleh menyebabkan pernyataan yang betul menjadi salah. Mhm. Pernyataan yang salah menjadi lebih salah. Saya pernah kena illa tu Ustaz. Ah. Ha. Oh illa tu. Kita baca tak kita tak pasti. Tiba-tiba di di hujung tu ada illa kan ha, ada illa jadi bila ada illa tu baca yang awal tu uh, oh dah betul dah dah nampak betul dah rupanya ada di belakang tu illa menyebabkan pernyataan tu jadi salah kita terperangkap dengan soalan tersebut dah rugi dah dah rugi satu markah satu markah cukup berpen, cukup penting dalam dalam SMM... satu markah boleh menjadikan kita dapat A+ satu markah boleh menyebabkan kita lulus yes dengan kehilangan satu markah boleh menyebabkan kita gagal. Jadi walaupun satu markah ia juga adalah amat amat penting dalam perhatian kita. Mm -hmm. Okey. Terlihat pada jenis yang ketiga. Soalannya daripada nombor 11 hingga nombor 15. Iaitu a uh, pilihan jawapan. Dalam pilihan jawapan soalan pilihan jawapan ni dia akan berikan kepada, kita tiga pilihan. Ini pun senang. Tiga pilihan saja. Ya. Ha, tiga pilihan saja. Bukan banyak. Tiga sahaja. <laughs> Kalau bagi sepuluh tu mungkin dah susah <laughs> kan? Jawapan dah ada dah. Ya, jaw jawapan dah, <laughs> ada. Ha, cuma dalam bahagian ini, uh, dia akan letakkan soalan-soalan uh, soalannya akan mengelirukan calon-calon dengan letakkan nama yang hampir-hampir, kalimah yang hampir-hampir. Ha? Contohnya kita lihat sini, nombor dua ini. Al-Nazir ila ashabil kahfi ya zunnu annahum mm mustaqizun, -hmm. musta'idun, muntabihun. Nak hampir-hampir, sama. Tapi sebenarnya yang paling paling tepat, paling tepat dan paling betul adalah mustaqizun. Inna ashabil kahfi makasu fi kahfihim. Sinina wazdadu tiz'i sanawat. Salasu mi'atin arba'u mi'atin. Mm -hmm. uh, ish, berapa? Tiga. Tiga <laughs> ratus ke empat ratus ke? Ya, dia mula dah rasa <laughs> confused dah. Uh, jadi, uh, untuk soalan ni, uh, untuk soalan ni, juga penting untuk kita baca betul-betul. Takut kita tersilap. Ha, tersilap. Ha, kalimah tu kalimah yang yang hampir-hampir sama dan menyebabkan kita tersalah. Dan dan, dan, dan dia punya kalimah pun kita lihat pada soalan nombor 14 ni al umayyah al abbasiyah al usmaniyah ha okey ish zaman apa ni ya eh? zaman usmaniyah ke zaman umayyah ke zaman abbasiyah ke ha. Jadi itu soalan-soalan yang boleh mengelirukan. Walaupun dia senang, tapi dia agak mengelirukan. Jadi yang penting ialah kita baca soalan dengan bijak, dengan berhati-hati, jangan bimbang kerana masa adalah 2 jam 15 minit. Dan terlihat pada kepada soalan yang seterusnya, bentuk soalan yang seterusnya iaitu soalan yang bentuk rumus. Ya, diletakkan di atas ini pilihan jawapan dan rumus RST. RST ke, XYZ ke, ABC ke dan sebagainya pun tidak ada masalah. Tapi R. Okey, contoh ya. Okey, R. Mewakili R adalah ikhbaru aisyain... shayin bi khilafi ma huwa alih. S apa dia? Mukhalafatul haya hakun... bi naqdil ahdi fil Dan T pula apa dia? Wada'u shay'un fi ghairi mawdu'i untuk menjelaskan penyataan bagi R ni okey kita lihat ikhbaru ainsain bi khilafi ma huwa alai kita lihat di atas ni apakah pilihan-pilihannya dan kita menjawab bagaimana kita letakkan R tu berdasarkan apa yang telah kita pilih di atas ni mm juga dengan yang ini dan kita lihat pada soalan yang 19 dan 20 Kenapa? apa? Kerana pecahan ni, kerana pecahan ini untuk soalan 16, 17, 18, 19, 20 ia akan digabungkan antara soalan yang soalan rumus dua jenis bentuk rumus uh, seperti yang tadi, okey. ataupun yang macam ni. Hmm. Uh, Jadi x dengan y ya X dan Y. Mm -hmm. X dan Y ni tak semestinya X dan Y. Mm -hmm. Mungkin boleh uh, A, B, mm -hmm. uh, D, E dan sebagainya. Tak jadi masalah. Tapi yang penting apa dia? Kita baca soalan. X ni apa dia? X ni. Sekarang ni soalan ni tanya, apakah itu X? Wallazi balagha rijalihi tamun adzabdun wal haizi. Jadi, untuk X ni, kita lihat di atas as sahih hasan dhaif ataupun maudhu. Uh mhm. Jawapan dia apa dia? Jawapan dia adalah sahih. Uh. Mhm. okey, jadi ini di antara bentuk-bentuk yang akan keluar dalam uh, bahagian A Ustaz. ya. Eh? Ya, bahagian A. Baik dan uh, selepas ni kita akan bersama dengan ustaz lagi untuk bahagian yang seterusnya tapi kita berehat seketika ustaz. Baik. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana. Banyak lagi tips yang akan TV KPM Alhamdulillah anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021 pecutan dalam mata pelajaran kita pada hari ini Usul Aldin Kertas 1 bahagian B. Baik Ustaz untuk segmen kali ini apa yang akan Ustaz kongsikan? Okey baik kita untuk bahagian bahagian B ni ataupun kismu ba ni ada beberapa bentuk soalan, ada apa jenis soalan dan bagaimana dan bagaimana kita nak menjawab soalan-soalan tersebut. Soalan contohnya soalan itu empat markah, bagaimana kita dapatkan empat markah? Kalau kita jawab tak sempurna mungkin kita hanya akan dapat dua markah saja. Jadi kita akan rugi dua markah. Jadi bagaimana kita dapatkan markah yang penuh pada setiap soalan yang di soal yang dinyatakan kepada kita. Baik, terlihat. Kita pada soalan Usul Al-Din Qismu ba Yang markahnya adalah 80 lah. oh, 80 Banyak Dibahagi kepada 4 Yang pertama soalan pecahan yang pertama adalah uh, Tauhid Yang kedua adalah uh, Tafsir Gabungan dengan Ulum Al-Quran Yang ketiga Tahadis uh, Gabungan dengan Ulum hadith. Hadis mm -mm. Dan yang keempat Sirah Akhlak Gabungan antara dua sirah dan juga akhlak. Jadi jangan tinggal konten-konten yang ada dalam buku teks semua mesti kena kita kuasainya. Tujuh dalam satu Ustaz eh? Ya, tujuh oh, dalam satu. Okay. Cuma nya untuk uh, ulum Quran dan juga ulum hadis kontennya hanya terdapat di dalam tingkatan empat. Tingkatan lima tidak ada. Uh, jadi jangan tinggal uh, konten ulum hadis dan ulum Quran kerana ia mewakili lebih kurang 8 hingga 10 markah pada setiap bahagian. Dua-dua mm -hmm. itu -dua uh, berjumlah lebih kurang 20 markah. Jadi, jangan tinggal. Rugi itu, okay. kita nak cemelang. Kita bukan nak lulus, kita nak cemelang. Baik, Ustaz. Okay. Untuk okay. bentuk yang pertama. Okay, bentuk yang pertama. Bentuk yang biasa. Mana-mana soalan pun biasa. Iaitu soalan daripada uh, tafsir. Yang apa soalannya? Yang ini, ini mestilah kita boleh jawab. Wajib kita boleh jawab. Iaitu soalan yang berkaitan dengan... Ma'anil kalimat. Soalan ini soalan yang wajib akan ada. Wajib akan ada. Jadi jangan tanya... Uh, nak kena baca tak ma'anil kalimat? Ma'anil kalimat ni banyaklah. Contohnya untuk kata empat. Kita ada lima hadis. Lima tafsir. Kata okay, uh, lima Kita ada tafsir Surah Al-Kahfi Contohnya Dan semua bab-bab itu Ada ma'anil kalimah. Adakah perlu Dihafaz semua? Ya, perlu dihafaz semua Kerana kita tidak dapat nak Pastikan mana ma'anil kalimat Yang akan keluar Cuma kita boleh ha, Kita boleh Untuk meringkaskan Okey, meringkaskan uh, contoh soalan ni bil uh, batil bikhilafil haq kita boleh ringkaskan lah makna kalimat tersebut jika ada panjang, kita boleh ringkaskan kita ambil uh, ayat yang mana menjelaskan kepada makna kalimat tersebut kita boleh buang di belakang-belakang tu au, ai, huwa uh, mungkin kita boleh buang lah kita ambil yang mana solidnya fariqan kit'ah ah. Bil-ismi, bil-zambin, tadullu, tad-fa'u. Kita ambil solik dia punya ma'anil kalimat. Jadi soalan ma'anil kalimat, jangan tinggalkan empat markah. Empat markah yang akan mewakili kepada soalan ma'anil kalimat. Mm -hmm. okay. Ini bentuk lain ataupun bentuk yang sama? Yang so? ini, tadi ini kita tengok kepada soalan yang berkaitan dengan ma'anil ma kalimat ma bagi... Ma anil ma anil bagi tafsir. Uh -huh. Sekarang ini kalimat bagi hadis. Soalan yang yang di, di, ditanya lebih kurang sama saja. Ha? Selepas daripada hadis akan ditanya soalan yang berkaitan dengan maknil kalimat. Mak kalimat. Ha. Uh -huh. Dan makni-makni kalimat ini yang disoal ini Bukanlah makna kalimat yang yang direka ke masuk Ustaz, masuk Ustaz yang tiba-tiba nak ditanya. Semuanya sudah termaktub dan ada di dalam konten buku teks. Oh, dah ada dalam buku lah. Ya, ya memang dah ada. Tinggal hafal je. Ya, kena hafal. Okey, baik. Uh -huh. Okey, baik. Ustaz, dia hanya tanya makna kalimat ataupun dia mungkin boleh tanya perkataan uh, berlawan Ustaz? Tidak ada. Tidak ada. Makna kalimat sahaja. Makna kalimat saja. Ha, ha, ha. sahaja. Ha, ha. Okey, baik. Simple dan mudah. Perkara yang tidak ada di dalam konten buku teks tidak akan uh, ditanya. ditanya. di dalam kertas perpesaan kan. Uh mm -hmm. okay. Soalan yang berikutnya. Soalan yang berkaitan dengan tarif. Soalan yang berkaitan dengan tarif. Yang ini mesti masuk, Zat. Eh? wajib. InsyaAllah. Allah, Wah, wajib Insya Allah. tu bahaya tu. Kita sebagai orang Islam dan sebut insyaAllah. Okay. InsyaAllah akan ada soalan yang berkaitan dengan ta'rif. Contoh ta'rif. Ma ta'rifu as-sam'iyat. Soalan yang berkaitan dengan ta'rif ni, perkara yang penting diambil berat ialah setiap calon mesti menjawab berdasarkan tarif yang ada di dalam buku teks. Tidak boleh direka, tidak boleh diambil daripada buku-buku yang lain, dan tidak boleh dipendekkan. Mesti lengkap, tamam, kamil, mutakamil diambil daripada buku teks. Contoh ada ma ta'arifu asam'iyat ijaba as-sam'iyati hiya ma tariqun al-'ilmu biha as-sam'u al-wari fil kitab aw as-sunnah mimma laysa lahu mimma laysa lil aqli fihi majal kalau kita hafal separuh mm maka markah kita pun akan dapat satu separuh. separuh je. Ya, akan dapat satu markah saja. Hmm. Sekarang ni kita nak cemerlang, kita nak A+. Plus. Jadi kita kena ambil yang sempurna. Bila kita jawab secara sempurna sampai habis, maka kita akan dapat dua markah penuh. Hmm. Jadi untuk tarif mesti kena hafal penuh. Banyak Kan tarini pula hanya akan ada dalam soalan uh, tauhid, mhm. Mm ulum Quran, ulum hadis, tasawuf. Itu saja. Tidak ada dalam uh, tidak ia, ia tidak ada dalam tafsir ataupun dalam hadis. Uh, tak semua bab yang ada ada yang berkaitan dengan tarif. Hmm, tapi kalau tak ingat ustaz tulis lurah je boleh ke ustaz? Bahasa kamu macam mana tulis lurah? Mana tulis bahasa aje. Daripada sudut bahasa ni mungkin daripada sudut istilahnya kan? Ya, Ataupun ya. memang ni sahaja jawapan yang perlu diberikan? Ha. Uh, hmm. Ya. Kalau dalam konten dalam konten buku teks. Mm -hmm. Kalau berkaitan dengan istilah dia akan nyatakan istilah. Oh. Uh, kalau berkaitan dengan lora dia akan tanya, dia akan nyatakan secara lora. Baik. Soalan yang akan dinyatakan kepada calon-calon uh, adalah perkara yang hanya ada di dalam buku teks saja. Oh. Yang ada di dalam objektif pembelajaran, miqyar at-ta'allum. Itu saja soalannya jadi kalau objektif pembelajaran per, ber, uh, menyatakan tentang tarif, maka soalannya pun akan dasarkan hanya kepada tarif. Mhm. Mm Okey. Man ahli sunnah wal jamaah. Soalan ni mungkin ada ada yang akan menjawab nama orang. <laughs> Okey. Uh, sekarang ni walaupun tak dinyatakan secara jelas uh, siapa takrif ahli sunnah wal jamaah mahwa takrif ahli sunnah wal jamaah tapi kita boleh andaikan bahawa soalan ini dalam konten yang ada dalam buku teks ia bertanya tentang uh, siap uh, takrif ahli sunnah wal jamaah oh allazina yasiruna ala alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi minal islam, minal islam wal iman wal ihsan kalau hmm. jawab separuh, maka kita akan dapat separuh. Hmm. Jadi, pastikan kita menjawab dengan penuh uh, untuk mendapatkan markah yang penuh. Untuk ta'rif. Uh, untuk ta'rif. Okey. Okay. Ini soalan berkaitan dengan mafhum. Tafsir. Okay. Ini soalan berkaitan dengan maudhu' ulum hadis. Hmm. Maudhu' ulum hadis. Ma maudha ulum hadis Ulum hadis kalimah yang Yang tidak boleh Ditinggalkan Mesti kena ada Akwal Afal Takrir Sifat Kadang soalan yang ber, ber, Yang Berkisarkan kepada Hadis Sunnah empat perkara ni mesti ada di dalam jawapan calon. Kenapa? Kerana hadis takrifnya aqwal af'al iqrar wa sifat. Begitu juga dengan sunnah juga adalah aqwal af'al takridan dan juga sifat. Jadi empat benda ni jangan kita tinggalkan. Mesti hmm. ini adalah kalimah kalimah yang penting yang uh, untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan ulum hadis. Ini masih dalam takrif lagi Ustaz kan? Ya, masih lagi dalam hmm. takrif. Baik. Ini pun soalan yang berkaitan dengan ta'rif. Tapi yang ini soalannya berada di dalam konten uh, tasawuf. Zifaf huwa i'lanu an intiqal arus ila baitil aris biqamatil hafli. Yang ini satu nyanyi ni satu. -hmm. hmm. Tapi ada yang ada yang jawapan yang uh, berdasarkan pengalaman calon yang menjawab wa anil intiqal arus ila baitil aris. I'lan ini kalimah yang penting ni. I'lan itu mengiklankan bukan pindah saja. Hmm. Ha, bukan pindah saja mesti mengiklankan. Dia mesti mengiklankan. Jadi kalimah-kalimah ada kalimah-kalimah yang yang perlu kita ambil berat agar tidak jatuh kalimat tersebut yang boleh menyebabkan kita kehilangan kehilangan marka. Okey. Okey, soalan yang berkaitan dengan al-farqu. Okey. Ini bentuk lain pula Ustaz. Bentuk lain pula. Baik. soalan-soalan uh, yang ada bukan ada isu lah. Uh, selalu yang ditanya oleh calon-calon ya. tentang al-farqu ni. Ustaz, ya. nak buat kotak Ustaz kena buat kotak ke tidak? Ustaz tak perlu buat kotak ke tidak? Sekarang ni yang penting ialah kotak ke tak kotak ke? Yang penting sekarang ni apa dia? Jawapannya mestilah betul. Betul. Dan perbezaannya, ingat perbezaannya mesti perbezaan yang setara di antara A dan juga B. Jika A uh, bicara tentang hal, hal, hal tersebut, maka B pun mesti bicara hal tersebut. Contohnya kita lihat ma farqu bainal malaikati wal jin. Ya ni soalan berkaitan dengan malaikat malaikat dengan jin. Mungkin ada soalan mal ma farqu bainal hadis maudhu maudhu sahih. Sahih. Okey. Ma farqu bainal sunnah wal asar. Mm Ma farqu bainal Makkah wal Madaniyah. Contoh, hmm. ada banyak soalan-soalan tu -soalan, kan. Yang mana yang ada perkaitan tentang perbezaan. Tetapi yang pentingnya apa dia? Bila kita menjawab, menjawabnya mestilah dalam keadaan setara. Contoh dia, malaikat eh. Soalan dari malaikat. Ada samun latifatun nuraniyatun. Ada samun latifatun nariyatun. Ini dalam konteks yang sama. Mhm. Okey adibatun ala tashakkul bi askalin hasanah wa ha, Ini ni ni yang yang seterusnya okey ini konteks yang seterusnya hasanah fakat jadi perbezaannya mesti berada dalam konteks yang sama ingat lu mm -hmm. jika konteks yang berbeza walaupun jawapannya betul memanglah A bersifat demikian B bersifat demikian Tapi Jawapan yang dinyatakan Itu tidak setara Maka Tidak mendapat Markah Jadi berhati-hati mm -hmm. Topik dia kena sama saya. Ya, Kalau topik. jisim Yang ni jisim juga Ya betul oh, okay. Okay, Kita lihat kepada soalan Yang popular Yang popular Setakat ni uh, Cukup popular lah soalan ni Yang berkaitan dengan Tokoh uh, Kita ada banyak tokoh Dalam uh, Dalam uh, Dalam sirah kita banyak tokoh dalam tasawuf sekarang ni kita ada konten yang berkaitan dengan tokoh dan apakah soalan yang akan tanya berkaitan dengan tokoh ini adalah soalannya yang contoh soalan contoh soalannya, soalannya. okey yang akan tanya untuk tajamah fi uh, Asy Muhammad Abdul Fima Yakti ismuhu sifat ismu namanya sifatnya dan jelaskan dua daripada pekerjaannya. Okey, bagaimana nak menjawab ismu? Bila soalan yang bertanya tentang tokoh ni ialah kita tengok tokoh nama, ialah nama panjang kan. Panjang dengan al al dan sebagainya. Betul Aiman kan? nama hmm, betul. Kita pun sekarang ni pun nama pun panjanglah. Nama ulama dulu pun banyak dengan gelaran dia, dengan pangkat dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi yang penting apa dia? Kita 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 berikan jawapan berdasarkan tiga nama saja. Iaitu namanya, nama bapaknya mm -hmm. dan juga nama gelarannya. Oh. Ataupun nama di nama namanya, nama bapaknya dan juga nama datuknya. Okey, yang yang penting ni. Apa dia? Sifat dia mestilah sifat yang mewakili diri dia yang seperti yang dinyatakan dalam konteks konten buku teks. Hmm. Jangan reka, jangan bubuh sifat Mahmudah, sifat Karimah <laughs> dan sebagainya. Tidak, tidak boleh. Mesti sifat yang seperti dinyatakan dalam buku teks dalam konten buku teks. Ha, ingat loh. Kalau letak sifat Mahmudah, banyak sifat Mahmudah. Ya memanglah dia tu punya dengan Mahmudah. Tapi sekarang ni kita nak Uh, calon menyatakan berdasarkan kepada sifat yang ada di dalam buku teks seperti yang ada dalam buku teks yang menyatakan tokoh tersebut. Uh, begitu juga dengan Akmal ya. Uh, juga yang menyatakan di dalam buku buku teks. Maknanya ustaz dia kena ada nama, sifat dan juga pekerjaan dia ustaz eh. Ini, It, uh, Itu uh, tak semestinya, tak yeah. semestinya. Uh, cuma jika yang soalan yang berdasarkan kepada kepada tokohlah. Okey, baik Syed. Ini uh, selesai kita untuk bahagian B dan insyaAllah murid-murid jangan ke mana-mana. Banyak lagi tips yang akan Ustaz kongsikan kepada kita selepas ini. Kita berada KPM. Alhamdulillah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021. Hari ini dalam mata pelajaran Usul Aldin. Tapi segmen kali ini kita nak pergi ke aras yang tinggi. Betul Ustaz? Ya. Okey, silakan. Soalan, soalan yang ...sering ditanya oleh calon-calon uh, tentang soalan aras tinggi... ...ataupun soalan kebat. Mm -hmm. uh, apakah soalan kebat yang ada di dalam uh, Usul Al-Din? Yang pertama adalah soalan berkaitan dengan dalil. Mm -hmm. uh, soalan dalil ni, Allah banyaknya dalil. Uh, kalau lihat dalam buku teks... Uh, Usul Ardin memang banyak Soalan yang berkaitan dengan Memang banyak konten Yang berkaitan dengan Dalil dan konten tersebut Ada di dalam Tauhid Dan juga Tasawuf hmm. uh, Kalau baca dalam buku teks itu Memang banyak Cumanya untuk soalan uh, Aras tinggi ini kita lihat markanya hanya ada 20 mewakili 20 markah saja jadi walaupun banyak dalil yang ada dalam buku teks, soalannya taklah banyak sebab hmm. dia hanya mewakili 20 markah soalan dalil apa perlu kita buat bila kita jumpa soalan dalil contoh yang pertama haddalilun nakli ala subuti sam'a soalan dalil apa yang perlu kita buat Okey. Jangan susah hati, jangan rasa tension sebab apa? Banyak ni dalil ustaz nak kena baca ni ustaz. Okey. Yang pertama ialah jangan bariskan. Jangan bariskan. Ingat baik-baik. Okey? Jangan bariskan sebarang jawapan yang berkaitan dengan dalil. Pertama. Yang kedua. Okey. Yang kedua, tidak perlu letak Allah taala tidak perlu letak qaulu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam dan soalan dia soalannya pula akan berkaitan dengan dalilun nakli dia tidak ada soal uh, tidak nyatakan di sini berikan dalil as-sunnah ataupun dalil uh, al-Quran bila soalan dalilun nakli maka boleh nyatakan dalil sama ada al-Quran ataupun sunnah tetapi calon tidak perlu letak untuk selamat. Tidak perlu letak. Sama ada soalan tersebut. Uh, Qawlu ta Nabi ataupun Qawlu Ta'ala. Tidak hmm. perlu letak. kerana apa? Untuk selamat. Dan jangan letak baris. Dan kalau jika uh, dalil yang panjang, boleh dipendekkan berdasarkan kepada syahid uh, dalil tersebut. Ambil poin saja. Ambil poin saja. Baik. Dapatkan khidmat uh, Tujuannya daripada guru kamu Okey Ini juga dalil ha? Kita ambil okay. Ini contoh soal, uh, soalan aras tinggi yang kedua iaitu syarah Panjang ni Ayat ni panjang kan mm -hmm. Isra' al-ayat bil-ijaz Bila tidak nyatakan Ayat mana yang perlu disyarahkan Bermana Boleh datangkan mana-mana mana-mana isi yang ada dalam ayat ini sebagai syarah. Satu saja. Sebab apa? Sebab dua markah, satu saja isi. Contoh pada soalan ini. Okey, jawapannya adalah hazal majmu' at, sehingga habis ataupun Zirul kafir bi'azabin syadid ataupun yubashirul mu'minin bisawabi jazil fil jannah qalidina fiha. Sama ada tiga-tiga ni mana-mana Poin pada tiga ni adalah jawapan. Jadi jangan letak semua. Kalau letak semua, jenuh tu. Sebab apa? Maka dua saja. Okay. Jadi satu saja pun sudah memadai. Atau yang lain ialah soalan yang berkaitan dengan Ma Yustafa ataupun Ma Yurshidu. Ma Yustafa untuk tafsir, Ma Yurshidu untuk hadis. Uh, Ustaz, tadi saya dah jawab lah tadi Ustaz. Dalam syarah, boleh tak saya gunakan kembali? Jawapan saya dalam syarah tadi sebagai yang menyusafat tidak jadi masalah. Cuma yang penting apa dia? Yang penting ialah... Dalam mayustafat dan juga Ma Yusidu ini adalah mesti kesimpulan yang berdasarkan kepada ayat yang dinyatakan. Jangan ambil mana-mana isi yang lain. Contoh dia, ayat sekarang bercerita tentang azab dan juga berita gembira tiba-tiba kita letakkan sini apa dia? Ah manso maramallana ah ataupun kita letakkan sini berkaitan dengan apa? asyukru As ala ni'matillah. Benda yang tidak ada kena mengena dengan ayat yang dinyatakan... maka ma yustafad dan ma yursidu tu tidaklah betul pada jawapan calon-calon. Jadi boleh ulang balik yang salah tadi sebagai ma yusafat tidak jadi masalah dan boleh diaplikasikan sama ada di dalam hadis ataupun di dalam tafsir. Tidak menjadi masalah. Okey, Ustaz. Maknanya kalau murid-murid dapat jawab soalan untuk kebat ini, mereka akan dapat 20 markah penuh. Ya. Yeah. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Al-Fadhi Ustaz atas penjelasan. Dan saya yakin murid-murid dah dapat dah tips bagaimana nak menjawab a uh, Usul al-Din uh, dengan markah penuh set. Kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Abai Haki Mat Ahi dan kita doakan murid-murid dapat jawab soalan dengan baik. Kita jumpa lagi. Sukses SPM 2021 pecutan. Ila liqa ma'assalama. Jumpa lagi. Okay.